Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, marilah kita sama-sama berdiri untuk sama-sama menyanyikan lagu-lagu negaraku, Sarah Tanah Airku, dan lagu Warisan Sabah. Bersatu
Bismillahirrahmanirrahim. Ke Sungai Damit membeli papan sambil membaca buku hikayat. Selamat datang kami ucapkan kepada Datuk Sri Sepi Pembela Rakyat. Yang berhormat Datuk Sri Panglima Haji Muhammad Sepi bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan Malaysia. Yang berhormat Dr. Daud Haji Yusof, Ahli Dewan Undangan Negeri N30 Bengawan, merangkap calon Parti Warisan P176 Kimanis. Yang berusaha Saudara Muhammad Nazri bin Muhammad Lun Muhammad Lan, Ketua Wira Bahagian Kimanis, merangkap pengurus pelaksana Jelajah PR15 Presiden Parti Warisan. Yang saya muliakan Saudara Unit Lucy selaku tuan rumah perjumpaan pada petang ini. Yang berbahagia Karim Haji Bujang, yang saya hormati Timbalan Ketua Bahagian Saudara Tailin Mainan, para pejuang Parti Warisan, wira-wira Parti Warisan, wira-wirawati Parti Warisan, penduduk kampung yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat datang ke majelis yang Jelajah Presiden Warisan PRU 15. Sebagai memulakan acara kita pada petang yang berbahagia ini, majelis dengan segala hormatnya mempersilakan Saudara Ustadz Sahirul bin Haji Ismail untuk memimpin kita dalam bacaan doa. Majelis mempersilakan. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. أشهد أن لا إله إلا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma antal azizul jalil. Sesungguhnya kami pada hari ini ingin merafa'kan kesyukuran dan puja terhadap-Mu atas kurniaan-Mu yang tidak ternilai. Allahumma ya Hakim ya Azim. Sesungguhnya kami berhimpun di sini sempena program jelajah pilihan raya umum ke-15 Presiden Parti Warisan Bersama Rakyat P176 Kimanis. Dengan penuh rendah hati dan tawadhu, kami menyatakan kesungguhan, komitmen dan iltizam kami dengan roh dan semangat untuk membangun, membina serta memartabatkan anak bangsa supaya berbudi dan berjasa kepada agama, bangsa dan negara. Justru ya Allah, berkatilah perhimpunan kami, berkatilah jua usaha-usaha kami,
Ilhamkanlah dalam fikiran dan minda kami idea yang bernas, pandangan-pandangan yang jelas, dan keputusan-keputusan yang waras. Kurniakanlah kepada kami limpahan ilmu yang berguna dan kefahaman yang benar. Satukanlah hati-hati kami, eratkanlah silaturahim di kalangan kami. Padukanlah tenaga dan usaha kami untuk memartabatkan perjuangan membela rakyat secara konsisten dan bersama demi mencapai kecemerlangan dan kegemilangan. Allahumma ya Ghani ya Hamid, kurniakanlah rahmat dan barakahmu kepada pucuk pimpinan kami, yaitu Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan, juga kepada barisan kepimpinan parti, agar Engkau anugerahkan mereka kesihatan yang berpanjangan, jiwa yang cekal, dan pribadi yang mantap untuk terus memimpin parti ke arah perpaduan dan kemenangan sesuai dengan moto perjuangan parti kami, percaya kepada Tuhan, berpadu kita mesti. Tidak lupa juga kepada pendukung agar akar umbi parti, agar sentiasa istiqamah, tetap setia dan cekal dalam perjuangan yang murni ini. Allahumma ya Aziz ya Ghaffar, berilah kami kekuatan dan keazaman agar kami sentiasa tenang dan sabar dalam menempuh apa jua rintangan dan cabaran yang mendatang, khususnya dalam pilihan raya umum pada kali ini. Berilah kami kekuatan mental dan fizikal serta jiwa dan semangat kami untuk memperjuangkan kebenaran dan menentang kezaliman dan kebatilan. Allahumma ya Alim ya Qadir, jadikanlah kami ya Allah dari kalangan hamba-hamba-Mu yang taat dan bersyukur. Jauhilah kami ya Allah dari melanggari perintah-Mu. Kurniakanlah apa kiranya ya Allah kepada kami kesehatan yang berpanjangan, kesejahteraan yang sempurna, fikiran yang waras, minda yang cergas, rezeki yang halal, zuriat dan generasi yang beriman, serta segala kebaikan di dunia pun juga di akhirat. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Majelis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Saudara Ustaz. Seterusnya, majelis dengan segala hormatnya mempersilakan Saudara Muhammad Nazri bin Muhammad Lan, Ketua Wira Bahagian Kimanis, merangkap pengurusi pelaksana program pada petang ini untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majelis mempersilakan. Terima kasih kepada pengacara majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kita semua sanjungi Presiden kita yang berhormat Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal, semua beri tepukan. Orang yang ingin kita angkat untuk menjadi ahli parlimen Kimanis, yang berhormat Dr. calon nomor 2 pengurusi tetap Parti Warisan Datuk Karim Bujang, ahli-ahli majlis tertinggi semua yang saya sayangi, kepada ketua bahagian Puan Thailand Mainan, naik ketua bahagian Tuan Susi, Setiausaha bahagian Haji Jafar bin Ismail. Minta maaf, ada naik presiden dan pelihatan tadi. Minta maaf, Tuan Tenen. Ketua wanita Puan Nazlina, Ketua Wirawati Puan Siti Nurjana, Penyelaras Pengawan Encik Alim Jamal, Penyelaras Pembakut Encik Hasan, semua ahli jabatan kuasa bagian, ahli jabatan kuasa sayap Wirawati dan wanita, Ketua-ketua Pusat Daerah Mengundi,
yang paling kita sayang, jentera-jentera Pati Warisan semua, sila beri tepukan. Selamat datang ke Majelis Jelajah Sabah Bangkit Presiden Pati Warisan. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Ketua Bahagian Dr. Daud kerana memberi kepercayaan kepada saya Wira untuk menjalankan program ini. Agak kelam kabut tapi kita coba buat yang terbaik. Begitulah lumrah manusia. Baru dibantu tahu 3 hari lepas, ada persiapan yang cukuplah untuk semua tetamu. Saya ingin merakamkan banyak-banyak terima kasih kepada tuan rumah kita, Tuan Junid, Tuan yang memakai singgah, atas semangat yang diberikan. Beliau menyediakan tempat ini untuk kita mengadakan program. Saya mewakili saya Wira memohon maaf jika ada kekurangan. Segala yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan segala yang buruk itu datang daripada kami. Sepatutnya kita mengadakan program ini di tapak tamu membakut. Tapi inilah lumrah kita sebagai pembangkang. Apa-apa kita minta konfirm kena reject. Ini pun syukur-syukur dapat kita atur program di sini. Terima kasih kepada Tuan Junid. Mohon semua beri tepukan. Di kesempatan ini saya selaku Ketua Wira ingin merayu kepada wira-wira semua. Pada 19 hari bulan nanti kita buat sejarah baru untuk Kimanis. 2 kali pilihan raya kita tewas di Kimanis. Orang muda yang kasih kurang kita punya undi. Jadi ini kali orang muda kita kasih bulat undi untuk calon kita, Dr. Daud. Cukup-cukuplah Bien. 30 tahun orang jaga Sabah. Bukan orang Sabah makin jadi kaya, makin miskin. Mungkin ramai yang cakap belakang, ramai juga di sini di depan yang bekas nih Ali UMNO. Tapi kalau kamu dapat paham, Datuk Syafi waktu dia mulai masuk UMNO, waktu itu perjuangan UMNO itu ada sebabnya. Sekarang memang tidak relevan sudah lapuk. Ini UMNO. Oke, kenapa? Takut orang pun sabotage. Ini UMNO punya perjuangan. Halo, tes. Saya rasa kita patut kasih sampai sini sajalah perjuangan UMNO nih. Orang-orang muda kalau masih lagi kita mau mengundi UMNO, saya rasa memang kita cukup risau. Sebab negeri ini kalau tidak habis, orang cakap radu tetap radu sampai rata. Gila punya kerja. Tidak boleh cuma begini nih. Kalau boleh kita kasih berhenti lah kali ini. Jadi kalau kamu mau tahu, Presiden kita waktu dia dalam UMNO dia coba mengubah cara langkah pemerintahan UMNO untuk di Sabah. Tetapi kamu pikir bayangkan, beliau merupakan naib presiden, sama jawatannya macam Perdana Menteri Ismail Sabri. Tapi dia tegur presiden, dia kena buang. Inilah kau tengok UMNO punya kerja. Kalau kamu yang dalam UMNO, yang jawatan EJK, Ketua PDM, kamu pikir-pikirlah, naib presiden memang boleh buang. Bayangkan lagi jawatan kamu sendiri. Betul. Paling betul. Jadi saya ingin bagi tahu, warisan merupakan satu-satunya parti yang nawaitunya nampak ikhlas. Kita tahu perjuangannya itu jelas. Perjuangannya hanya satu, yaitu untuk mendapatkan semula hak Sabah. Kawan-kawanku semua, yang muda-muda semua, aku mau tanya, kalaulah ada nenek kita kasih tinggal tanah sama kita mau usahakan tanah tuh, tapi tidak boleh, kita kena tanya orang lain. Lepas itu di tanah itu ada durian, kau kena tanya sama orang lain, kau mau gak? Iya. Nah, ibaratnya begitulah kita sekarang. Kita di negeri Sabah sepatutnya merdeka, tapi segala-gala peruntukan semua sebelah yang kontrol. Gila mereka kerja. Saya minta maaf, sebab ini betul bikin geram Pak. Inilah sebab kenapa saya sanggup berjuang dalam parti ini. Saya tidak mau orang Sabah, macam kita punya generasi, anak-anak kita tidak mau orang sengsara. Orang-orang Sabah cukup sudahlah jadi hamba. Ini kali kita tunjuk, kita boleh memerintah Malaysia. Boleh nggak? Lepas itu saya ingin merayu kepada babu-babu semua, pakcik-pakcik. Kali ini kalau boleh kamu pikirlah undi itu untuk masa depan kami, masa depan anak-anak kami. Kalau kamu masih lagi bagi undi sama dorang, nah 30 tahun kita dekat Sabah, 8 daerah kita paling miskin. Silap-silap kamu bagi lagi satu penggal, membakut jadi daerah paling miskin. Kita tidak mau perkara ini berlaku. Jadi tolong jangan gadai masa depan kami. Masa depan kami inilah kami patut perjuangkan.
Kalau sekarang orang-orang muda mencari kerja pun payah. Kalau di Semenanjung, orang tua perjuangan mau gaji tinggi. Di Sabah, gaji pun tiada. Jadi saya harap babu-babu semua tolong bulan undi calon nomor. Sekarang warisan mempunyai peluang yang besar untuk mengubah lanskap politik di Membakut dan Kimanis terutamanya. Kali ini kalau dapat kita rapatkan saf kita, bulatkan hati kita undi calon kita, Dr. Daud bin Yusuf. Inilah satu-satunya manusia yang betul-betul unik. Saya sangat beruntung lah saya rasa dapat belajar daripada Dr. Daud. Ingin saya cerita sedikit sama Datuk Presiden pasal calon kita nih. Ada satu kisah. Bulan 8, saya dan Dr. Daud daripada KK kami berkumpul di Bengawan. Jadi bila kami berjumpa di Bengawan, ada program di Ulu Bengawan. Dokter cakap dia mau drive sendiri. Dia cakap, kenapa dokter? Saya lah tolong drive. Oke. Jadi berdua lah kami masuk dalam kereta, terus aku on ekon. Dia cakap, jangan kau on ekon. Ekonku rusak. Aku pikir, kenapa Webin? Nanti balik aku tolong inilah, repair. Dia cakap, jangan. Sebab biar duit sekarang, nantilah. Tapi begitulah dokter ya. Jadi bila kami sampai ke tahap program, kami menyampaikan sedikit bantuan persekolahan. Lepas itu ada babu sana kami jumpa. Dia cakap, Wabi, ada mau minta tolong bantuan untuk anakku mau belajar jauh. Dia buka dompetnya, dia kasih keluar 300. Dia bagi sama tuh babu. Nah, aja aku sendiri pening. Tadi bilangnya dia cakap dia tidak duit untuk repair ekon keritanya. Lepas tuh dia baginya duit sama rakyatnya. Jadi inilah calon kita. Kamu tinggal di punya kaya. Nah, dipikirnya pasal dirinya, dia pikir pasal rakyatnya. Jadi orang Membakut harus pikir nih. Orang Bengawan sudah rasa dokter nih. 2 kali dorong bagi. Orang Membakut kali ini kita boleh merasa kepemimpinan beliau. Kalau dapat, saya haraplah babu-babu, paci-paci, kawan-kawan semua, kali ini kita undi Dr. Daud. Ini salah satu manusia yang betul-betul unik. Kalau kita undi, kita rugi. Sebab jarang betul ada pemimpin macam begini. Minum dulu, minum. Oleh sebab itu saya merayu pada 19 hari bulannya, ingat, jangan undi lain. Kita mesti undi nomor. Ada sedikit pantun. Nanti jawab ke pantun biar mudah-mudah. 2, 3 kucing berlari. Manakan sama si kucing belang. 2, 3 boleh ku cari. Manakan sama Dr. Daud seorang. Oke ya. Ya, terima kasih. Kimanis. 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 Undi. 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 Calon nomor. Calon nomor. Calon nomor. Sekian, terima kasih. Dua tiga kucing berlari. Ayah dari jawab bila. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, mendengar tadi ucapan Ketua Wira itu tadi, adik-adik sekalian, masa depan negeri Sabah ini adalah terletak di tangan adik-adik sekalian. Kamulah yang akan mencorak negeri Sabah ini untuk berada di tangan kamu sendiri, bukan di tangan orang lain, bukan di tangan Malaya, bukan di tangan Kuala Lumpur. Datuk Sri Haji Muhammad Syafiee hanya merintis jalan untuk kamu dan akan mewariskan perjuangan ini kepada anak Sabah untuk meneruskan Sabah akan makmur ditakbir oleh Parti Warisan Sabah yang akan didukung oleh anak muda pada hari ini. Ingat itu nih, ingat ini adalah amanah kami kepada kamu. Sebelum kami tidak ada di dunia ini, jangan sampai kami lagi dimaki, dimarah oleh cucu-cucu kami karena kita semua memberi kuasa kepada Kuala Lumpur. Setiap pangkah yang kita gunakan adalah kuasa kepada mereka. Kamu tahukah
Apa slogan AMNO? Ragu tetap ragu. Apa lagi? Apa maksud yang tersirat di dalam ragu tetap ragu? Apa yang akan diragunya? Harta tinggi sama yang akan diragunya hingga dekat. Pikir baik-baik. Pikir baik-baik. Sekarang majelis yang terhormatnya mempersilakan yang berhormat Dr. Daud Haji Yusuf, calon warisan B176 Cimanggis, untuk menyampaikan ucapan. Majelis mempersilakan. Terima kasih kepada majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Yang disanjungi Presiden Parti Warisan yang berhormat Datuk Seri Panglima Muhammad Safi Ati Abdal, berusaha berusi tetap kita menangkap pengarah pilihan raya bagi Cimanggis, Datuk Karim Haji Bujang. Yang saya hormati Saudara Setiausaha Agung Warisan Saudara Lorito, Datuk Lorito, naik Presiden Parti Saudara Karin Syambur. Yang saya hormati Timbalan Ketua Bahagian kita Saudara Karin Mainan, Saudara Datuk Yusuf, dan juga Datuk Hasbullah yang hadir pada hari ini, dan naik Ketua Bahagian kita Saudara Suzi, dan tak lupa kita ucapkan juga terima kasih kepada tuan rumah kita Saudara Junid yang telah pun berusaha bersusah payah untuk meminjamkan tempat dia ini, walaupun kita tahu kita memangnya merancang untuk berada di ruang terbuka membakut, tetapi permohonan kita tidak dibenarkan. Tapi walaupun bagaimanapun kita tidak berputus asa. Dan sekali lagi saya juga ingin ucapkan terima kasih kepada pengurusi penganjur kita, Ketua Wira kita Saudara Muhammad Nazir Muhammad Lan, yang telah pun berucap begitu apa di berapi-rapi. Saya punya idea pun sudah habis. Tapi walaupun mana mereka ini adalah penerus generasi kita yang akan datang. Inilah yang kita mau. Anak-anak muda ini yang kita mau, supaya mereka ini berani ke depan, berani untuk memberi idea yang bernas kepada kita semua. Dan tak lupa juga kepada Ketua Wanita, Ketua Wirawati, Ahli Jawatan Kuasa Bahagian, Wanita, Wira dan juga Wirawati, dan juga semua penyokong-penyokong parti warisan di kawasan Membakut ini. Kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnia-Nya hari ini kita diberi kesihatan, rezeki dapat bersama-sama di dalam majlis jelajah Presiden Parti IRU ke-15 ini. Ini merupakan pertanda yang baik bagi kita, di mana Presiden Parti sangat rapat dengan kita, dan dia merupakan Presiden Parti yang mengambil perhatian kepada kita. Walaupun kita sebagai wakil rakyat, dia tahu masalah kita di kawasan, tapi Presiden Parti tidak melupakan. Inilah Presiden Parti yang harus kita sokong 100%. Kita jangan lagi beralih kemana-mana. Dan begitu juga kami, saya sebagai wakil rakyat, walaupun banyak tawaran yang telah pun dibagi kepada saya, tetapi oleh karena Presiden Parti ini merupakan orang yang terbaik bagi kita di Sabah ini, kita tidak akan lain walau apa dua tawaran yang akan kita bagi. Akan kita bagi, dan juga banyak usaha-usaha untuk supaya kita ini ikut sebelah.
Tapi itu bukan perjuangan kita. Warisan mempunyai perjuangan untuk rakyat, bukan untuk pribadi dan bukan juga untuk yang tertentu. Kita berjuang untuk rakyat. Kita menjadi kerajaan 26 bulan. Banyak usaha yang telah kita buat. Presiden Parti mengarahkan supaya jabatan agensi kerajaan ini untuk membagi semua garan-garan tanah yang dulu 20 tahun, 30 tahun, ada yang sampai 50 tahun tidak keluar. Tetapi apabila kita jadi kerajaan, kita keluarkan 1.000 lebih garan tanah yang dimiliki oleh rakyat kita. Dan kita juga tidak mau rakyat kita yang duduk di tanah GLC kita dihalau keluar. Dan kita berusaha supaya mereka ini tetap duduk di sana, karena ini saja harta mereka yang ada. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sekali lagi saya ingin ucapkan terima kasih kepada semua penyokong-penyokong warisan Lima Bakut ini, karena telah memberi sokongan yang tidak apalah bagi kepada kita. Dan kita tahu juga walaupun Bakut kita tidak menang dalam pilihan yang lalu, tetapi kali ini kita nampak angin perubahan di kawasan ini dan juga di Pungawan akan mengalih undi mereka ke warisan. Saya merasa karena sambutan yang kita masuk dari rumah ke rumah, dari kumpulan dan kumpulan, kita bukan saja buat ceramah besar-besaran, tetapi kita masuk rumah ke rumah dan kita juga setiap pukul 12.30 kita berhijrah, duduk bersama-sama dengan rakyat, kita makan ambuyat, makan nasi dan sebagainya. Ini merupakan satu kesalahan kami. Semua daerah mengundi saya masuk. Semua daerah mengundi saya masuk, nampaknya ada peningkatan. Inilah yang kita mau dan inilah yang kita harus perjuangkan, terutama sekali ini anak-anak muda kita ini. Pada 19 hari bulan ini kita tahu peratus pengundi anak muda ini memang tinggi. Dan sekarang ini kita punya pengundi adalah 40.762 kalau saya silap. Dan kebanyakan ini adalah yang berumur daripada 40 hingga 18 tahun, lebih kurang dalam 60% lebih. Dan ini menunjukkan bahwa masa depan dalam pilihan raya ini terletak kepada anak muda kita. Anak muda harus berani membuat keputusan pada 19 hari bulan ini. Jangan lagi kita tergoda dengan sobokan wang. Karena dulu kita tahu setiap kali pilihan raya, kalau pihak kita bagi 200-400, kita hanya bagi sedikit saja. Tetapi alhamdulillah karena rakyat kita sudah, yang mereka mau itu bukan duit, tetapi masa depan mereka, supaya mereka ini ada ruang kerja, ada pendapatan untuk membantu ibu bapak. Kita memahami ramai anak-anak muda kita ini apabila keluar dari universiti dia tidak mempunyai apa-apa kerja. Sehingga hari ini kalau kita banci di Parlimen Kimanis ini lebih kurang 1.000 anak-anak muda kita ini yang tidak mempunyai pekerjaan. Ini yang kita akan lakukan, insya Allah. 26 bulan kita jadi kerajaan, kita telah merancang banyak. Kita tubuhkan 3 kilang minyak sawit, minyak makan. Tetapi hari ini kita nampak mau beli minyak makan pun susah karena beratur. Lepas tu karena catu lagi, kurangnya 2 beg plastik saja kita dapat. Tapi zaman kita dari kerajaan 26 bulan tidak ada. Kita bebas membeli gula, minyak dan sebagainya. Tetapi ini sebenarnya teknik yang dibuat.
dia simpan harga barang ini, nanti satu hari dia akan lancarkan untuk membeli barang, dia kasih murah sedikit. Ini berlaku setahun yang lalu sampai hari ini. Ada menteri datang untuk meresmikan penjualan. Lepas itu disuruh rakyat kita berbaris. Ada yang sampai jam 6 pagi sudah tunggu. Ada yang tidak sempat beli sudah pingsan. Sampai membeli baru dikasih 2 page saja. Kita bayangkan itu. Kenapa benda ini berlaku? Sebab inilah taktik yang PN buat supaya rakyat tahu bahwa mereka ini terbaik. Woi, katanya BN ini bagus, jual barang makanan murah. Tapi kita harus ingat, kita kena berbaris dari jam 6 pagi tu sampai pukul 8 boleh dibuka 2 jam. Itu yang kata-kata banyak yang pingsan. Disebabkan kita sampah pun beli sudah. Sampah jadi depan kena bagi 2 saja, 2 jam. Apa ini berbaris? Inilah teknik orang ini. Kita jangan lagi termakan ini. Kita harus sedar, sepatutnya kita diberi kebebasan untuk membeli barang, bukan mereka yang atur kita. Ini yang rakyat kita pikir ini. Inilah teknik yang dia buat. Bagaimana yang dikatakan oleh penceramah kita tadi, mereka ini cuba memujuk kita supaya ikut dia orang, ikut tunjuk dia orang. Kita tidak. Warisan Solo di negeri Sabah ini kita bertanding 25 kursi. Kita bertanding 1 di Labuan 26. Kalau ini kita dapat kekalkan, kalau kita boleh menang, kita menang 20 kursi, kita akan menjadi kingmaker kepada mereka. Karena kita telah pun bersetuju untuk menubuhkan blok dengan Sarawak Borneo blok. Ini usaha kita supaya nanti mana-mana kerajaan, sama ada Pakatan Harapan, BN ataupun Perikatan Nasional, kalau mereka mau kita bergabung dengan dia orang, kita kena syaratkan. Kita syarat supaya MA 63 itu ditunaikan. Kita tidak mau lagi ada tubuhkan jutaan kuasa, tidak mau lagi ada itu dan ini. Kita harus terus, kalau boleh begitu. Bukan kita mau jawatan, tidak. Walaupun masa kita dulu jadi kerajaan, apabila perahlian kuasa Datuk Seri Presiden banyak ditawarkan menjadi timbalan pada negeri. Tapi kita bukan mau jawatan. Kita bukan mau itu. Kita bukan mau kedudukan kita dalam kerajaan. Tapi kita mau supaya daerah ini menghormati perjanjian pembentukan Malaysia. Karena kita sebuah wilayah Sabah dan Sarawak untuk membentuk kerajaan ini. Kita ingat itu. Tuan-tuan kena lihat bahawa sejarah itu dia sudah mulai simpan. Dalam sekolah pun kita tidak pernah diajarnya. Baru apabila warisan menang, baru rakyat Sabah tahu bahawa rupanya ada perjanjian MA 63 ini. Sebetulnya hasil perdagangan Sabah ini 40% mesti dikembalikan. Kita bayangkan kalau hasil minyak kita lebih kurang 66 bilion satu tahun, tetapi kita hanya dibagi 5% saja. Kita minta untuk 20%. Kalau 66 bilion itu kita dapat 40%, berapa bilion kita dapat satu tahun? Lebih kurang 6. Lain lagi KWSP, lain lagi custom, lain lagi immigration, lain lagi JPJ. Kalau kita kira keseluruhan itu 40% saja, kita boleh dapat 15 hingga 16 bilion hasil negeri Sabah. Ini boleh menjadikan Sabah ini negeri yang terkaya di Malaysia ini. Kalau itu kita dapat banyak lagi sebenarnya. Kalau kita lihat, kalau kita kaji, kalau kita dipikirkan bahawa Sabah ini merupakan negeri yang kaya dengan
alam dia. Sumber alam di darat, di laut, di udara dan juga di bawah tanah ini. Kita masih banyak harta kita yang belum kita terkai. Dan inilah masanya pilihan raya ke-15 ini. Kita jangan lagi berpikir walaupun tawaran nanti 200-300 masa mengundi itu, kita kena lupakan itu. Kita mau kejar pendapatan dari Sabah ini supaya kita boleh membangun. Kita tahu bahwa Sabah merupakan negeri yang kedua termiskin di Malaysia. Kita bayang, kita semua, kita ada sumber, pendapatan kita ada, semua kita ada. Kenapa kita miskin? Lepas tu kita diisytiharkan dari 10 daerah, 8 berada di Sabah, daerah termiskin. Kita kena ingat itu, sedangkan kita kaya. Seumpama kita di rumah punya banyak makanan, tapi anak kita minta sedekah di luar. Ini yang berlaku di Sabah pada hari ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan, pada 19 hari bulan ini kita kena ingat itu. Turun beramai-ramai, jangan lupa bawa kad pengenalan. Kalau boleh turun pukul 8 awal sikit, karena pada masa itu saya dipastikan cuaca sebelah petang tidak baik. Kita turun awal-awal dan pastikan undi calon nomor 2 ada lambang itu. Dan sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir, dan jangan lupa bagi tahu jiran-jiran kita, anak-anak kita, istri kita dan sebagainya yang tidak dapat hadir pada hari ini, sampaikan ini supaya mereka sendiri juga akan merasa apa yang kita rasa selama ini. Dan juga saya mau supaya anak muda di kawasan P176 Timanis ini membuat perubahan yang berani pada pilihan raya ini untuk masa depan kita. Oke, sebelum saya mengakhiri ucapan ini, saya mau bagi satu pantun. Ya. Oke. Satu saja, karena ini ada saya ingat. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan dipatah-patahkan jarum yang lain. Kalau ada salah dan silap, jangan beritahu orang lain. Sekian, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Daud Hani Yusuf, calon nomor 2 Parti Warisan Sabah P176 Timanis. Majelis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang menghormat Dr. Daud Hani Yusuf. Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Sepi bin Haji Abdal. Di kananmu berdiri wira-wira perkasa, setia bersamamu. Di kirimu berdiri wirawati bangkit berjuang bersamamu. Teruskan di belakangmu berdiri rakyat Sabah yang akan bangkit bersamamu. Teruskan perjuangan murni untuk rakyatmu. Teruskan langkah angkatan perang seorang panglima menuntut kembali hak Sabah yang dirampas oleh tangan-tangan kotor belayar. Jangan lagi tertipu. Patah sayap bertungkat paruh. Patah sayap bertungkat paruh. Namun akan kutuntut jua. Sama warisan Timanis.
Haji Muhammad Syarif bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan, untuk menyampaikan ucapan. Majelis mempersilakan. Terima kasih pengurusi majlis. Kadang-kadang dia terlupa dia jadi pengurusi majlis. Semangat Datuk, semangat. Yang dikasihi yang berhormat Dr. Daud, calon Parti Warisan Pemanis. Kari Siambun, Naib Presiden, Borito, Setiausaha Agung, semua pimpinan saya tidak dapat sebut satu persatu, pengurusi pengatur, Ketua Wira, Nazri, hadirin yang berhormat sekalian. Apa khabar? Sudah makan? Terima kasih banyak atas kehadiran semua pada petang ini daripada dekat dan jauh. Saya baru di Sungai Padas Dami. Namanya Padas tapi Dami. Bila saya jalan di Padas Dami, saya tengok balai polisnya apa-apa. Bila saya dapat lawat sedikit ke kliniknya, tidak ada hospitalnya, cuma klinik desa. Saya yakin di Kimanis macam begitu juga. Tidak ada hospital, cuma klinik desa. Tuan-tuan dan puan-puan yang berhormat sekalian, pilihan raya hari ini adalah merupakan satu pilihan raya yang penting bagi kita. Umat manusia bukan hanya di Kimanis, di seluruh negara Malaysia. Kenapa ianya penting? Kerana kita sudah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemana Malaysia ini dibawa oleh UMNO? Kemana Malaysia dibawa oleh Perikatan Nasional? Kemana dibawa ini Malaysia ini oleh Pakatan Harapan? Di bawah barisan, walaupun mereka bukannya parti yang menang, tapi boleh jadi kerajaan. UMNO kalah, bukan menang, tapi boleh jadi Perdana Menteri. Kenapa boleh Perdana Menteri? Kerana Mahyudin, kawan lama saya, dia curi mandat rakyat, dia bergabung dengan UMNO dan PAS. Lepas bergabung dengan UMNO dengan PAS, tidak Tuhan, dia jatuhkannya Tun Mahathir, dia dijatuhkan oleh UMNO. UMNO yang jadi Perdana Menteri. Keadaan di negara Malaysia ini saya timbang, kemana mau dibawa? Negara kita terkenal dengan rasuah yang paling banyak, dari atas sampai ke bawah. Dari Perdana Menterinya bekas berbilion duit, terkenal di Amerika Syarikat, terkenal di Singapura, terkenal di merata dunia. Malaysia, the most corrupted nation in the world. Kemana mau dibawa oleh Barisan Nasional? Hari ini pentakdirannya kononnya keluarga Malaysia. Nama sejak keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia apa itu? Kalau kita tidak sign memorandum, bukan keluarga. Kalau kau sign memorandum, keluarga. Bukan rakyat yang dipentingkan, sign yang dipentingkan, sokongan yang dipentingkan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya ini mantan Naib Presiden UMNO. Saya sedar, saya tahu membawa UMNO ini bukan mudah. Keadaan dia, dengan harapan kita seumpama orang tua-tua kita, bila kita mencapai kemerdekaan cukup tinggi, ingin melihat agar Sabah sebagian daripada wilayah ini dapat dibangun, umatnya dapat menikmati segala kemudahannya seperti rakan-rakan mereka di tanah Semenanjung. 60 tahun kita merdeka. Kemana orang Sabah? Di Kimanis ya, kliniknya
desa. Dokter, obat. Kalau sakit jantung di Kimanis, tidak ada dokter yang boleh obat. Lari ke keke. Kalau mau beranak, cuma lepas beranak pindah ke rumah. Tidak boleh duduk di situ, pasal tidak ada katil. Pasal apa? Namanya klinik desa. Kalau di Kuala Lumpur, setiap kawasan parlimen ada hospital. Di Pekan, di Rembau, di Rumpin. Tidak sampai berapa kilometer, hospital lengkap dengan kemudahan. Berkatil-katil. Kita hospitalnya tidak ada katil. Bukan hospital, bahkan juga sekolah, bahkan juga police station. Bila saya limpas tadi di Sungai Padas Damit, balai polisnya berpapan. Itu jabatan persekutuan. Tidak ada balai polis di Semenanjung ada papan, semuanya bersemi. Kemana mau dibawa Sabah ini? Di barisnya? Macam Dr. Daud cakap mau minta makanan pun di baris-baris. Itulah dinamakan barisan nasional. Di baris. Lepas barisan diikatnya perikatan nasional, diikat-ikat. Diikat leher, diikat kaki. Ajiji. PBS diikat kaki. Siapa yang diikat kaki PBS ini? GRS, Gabungan Rompak Sabah. Macam mana tidak diikat kaki PBS? Parti yang dahulu memerintah sekarang cuma dapat 3-4 kursi saja. Yang bersatu baru saja di Sabah, parti Presiden Deha Mahyudin dari Johor boleh dapat 9 kursi. Mana si Maximus ini? Dulu perintah 15 MP. Sekarang ikut barisan, ikut barikatan tinggal 1 MP. Kemana mau dibawa orang-orang KDM ini? Dusun di mana yang belum bawa? Dari Kota Marudu sampai ke Tambunan, orang KDM lah yang paling banyak miskin. Orang KDM lah yang paling banyak berpecah. Punya banyak parti. Daripada parti atas bukit sampai parti akar. Tidak cukup akar sampai parti bercinta. Lepas bercinta terus pergi bintang. Kemana mau dibawa orang-orang KDM ini? Ada lagi parti baru, parti Kunar katanya. Presidennya pun tidak boleh bertanding. Takkan kita ini tidak sedar-sedar orang Sabah ini. Orang Sabah tidak insaf. Lepas itu kita salahkan Kuala Lumpur. Kita kata Kuala Lumpur ini ambil rompak. Tapi kamu punya undi, kamu yang bagi. Pilihan raya ke-15 jangan dirompak kamu punya undi ini. Boleh. Kamu punya undi, bukan orang punya. Kalau undi ini dibagi dengan Kimanis, kita menang 25 kursi. Siap Kuala Lumpur. Dan 8 parlimen kita warisan, saya sudah letak sales tax minyak petroleum tidak pernah dilakukan oleh Tun Mustafa, oleh Datu Haris, oleh Tun Puat, oleh pemimpin yang lain. Cuma kerajaan warisan yang letak sales tax 5%. Hasil kepada tambahan negeri Sabah, bukan si Jiji yang buat. Apa yang Jiji buat ini? Sekolah berpapan, balai polis berpapan, tandas tidak ada, Sabah maju jaya. Mayung, ada pula si Mayung ikut sini. Orang Lundayu. Si Mayung, pergi kampung dia
sekolah dia sekolah tidak ada tandas. Saya tanya budak-budak kalau kincing pergi mana? Pergi hutan. Di Sabah anak-anak sekolah kalau kincing pergi hutan. Sabah maju jaya. Bagus. Ajiji. Bukan main. Orang kita bila mau insya Allah. Kalau saya nafsu, saya penuhkan bukan sarang burung yang saya boleh dapat. Lebih daripada sarang burung. Kayu balak saya pegang. Budget 4 bilion saya pegang. Tapi kita bagi dengan rakyat tanah di Sabah ini lebih 10.000 gram tanah saya bagi masa saya ketua menteri. Di Kimanis, di Sipitan tadi diumumkan di Beaufort 1.000 gram tanah saya bagi. Tapi dia punya title tadi diberitahu saya tidak membagi title. Walhal saya yang bagi lulus title belum tidak bagi. Besok kita ambil kerajaan, kita bagi title semua orang kampung-kampung. Pasal itu kita beritahu pertahankan hak umat. Salahkah kita ini kepada rakyat pimpinan di Malaysia ini? Kami ini mau minta yang kami punya. Hak kami. Salah ke dalam Islam ini? Tidak. Ini minyak kita punya. Ini gas kita. Supply ini kelapa sawit. Hasil kelapa sawit ini setiap bulan, setiap tahun minyak kelapa sawit dari Sabah bukan orang Sabah boleh jual di luar negara. Kita antar di Kuala Lumpur, dorang yang menjual. Dorang untung, kita buat panas, buat hujan bagi baja kelapa sawit ini. Kita punya tanah, kita punya kebun. Hasil kita dorang yang pungut. Celaka, betul. Tapi sampai pilihan raya undi, barisan kena dapat duit. Saya bimbang. Jangan jual baruan, jangan jual masa depan anak-anak kita ini. Kalau saya mau jual, sudah timbalan Perdana Menteri saya. Ada jet, ada rider. Naik helikopter, ini tidak. Daripada Ladatu, Kinabatangan sampai ke Beluran, jalannya berlubang. Bila saya tanya ini jalan siapa ini? Federal Road. Jalan persekutuan, tapi jalannya berlubang-lubang. Oh viral, itu bagi semua orang itu di Kuala Lumpur. Kalau jalan di Kuala Lumpur berlubang, hari itu berlubang, hari itu jam 12 dikasih baik, jam 2, jam 3 pagi siap, besok pagi boleh dipakai dengan baik. Jalan kita berlubang, 1 hari berlubang, 2 hari berlubang, 3 minggu berlubang, sampai bertahun pun tidak lubang itu diperbaiki. Kemana kita mau insaf ini? Sampai bila kita mau sedar? Sekolah berpapan. Jangan cerita sekolah berpapan. Kita punya minyak kilang di Kimanis, Petronas kendalikan. Berapa orang Kimanis yang ada kerja di kilang Petronas? Tidak ada. Tapi pilihan raya undi Barisan Nasional. Sampai bila mau insaf? Saya datang, kami janji kalau menang si Alamin, perjanjian 63, 101%. 101% pun tidak ada. Yang menuntut hak ialah parti warisan ini. Itu warisan. Baru saya dengan Tumadir. Saya beritahu kamu janji bersatu jangan masuk. Kamu janji 20% bagi dengan kita. Kamu janji bagi otonomi kepada Sabah. Sudah perintah bersatu masuk Sabah. Sudah perintah janji tidak tunai. Kali ini kita tanding 50 lebih kursi, termasuk Sabah, Labuan dan Semenanjung. Apa Anwar Ibrahim datang kemari? Anwar Ibrahim datang ke Sabah. Si Zaid datang ke Sabah. Kami tawarkan kamu timbalan Perdana Menteri.
Saya datang, kami tawarkan ke timbalan Perdana Menteri. Macam kita dibuat budak-budak bagi gula-gula. Buat apa timbalan Perdana Menteri? Kami tidak mau Perdana Menteri, kami tidak mau timbalan Perdana Menteri. Kami mau hak kami, kembalikan. Kau bagi timbalan Perdana Menteri, satu orang saja seronok. Kau bagi hak orang Sabah, semua merasa itu. Kena sedar, kena insaf. Ini perjuangan bukan pribadi. Ini perjuangan bukan nafsu. Perjuangannya untuk beramal kepada umat. Bukan kita disayang negara Malaysia, kita sayang. Tapi jangan anak tirikan Sabah ini. Saya dilantik naik Presiden AMNO. Lepas menteri jaga ayam dengan telur, menteri kampung. Lepas menteri kampung, menteri perpaduan, menteri kebudayaan, mengalai. Tapi itu orang bukan main. Menteri keuangan, menteri pertahanan, menteri dalam negeri, yang saya menteri jaga ayam. Pasal apa? Naik presiden dari mana? Dari Sabah. Tuan dan puan-puan, saya tegur Datuk Najib, saya tegur pimpinan-pimpinan lain. Saya beritahu ini perkara tentang keuangan negara. Kita di Sabah ini perlukan peruntukan yang besar, bukan kecil. Buat sekolah, buat hospital, buat berbagai kemudahannya, jalan rayanya. Bakaran air, bendiki manis, ini tidak ada. Sekejap ada, sekejap tidak ada. Tapi duit jumpa di jabatan air banyak. Kemana kita mau bawa umat? Dengan itu kali ini kita bertanding lebih daripada 52 kursi. Tujuan kita ya supaya pastikan lepas 19 hari bulan, kalau kita menang lebih daripada jumlah ini, kita akan perintah Malaysia. Tidak payah minta, tidak payah minta, bawa saja file kita sign. Kalau Tun Mahathir 13 saja MP dia boleh jadi Perdana Menteri, si Mahyudin 7 saja MP dia boleh Perdana Menteri, masakan kita dari Sabah sama Sarawak 56 tidak boleh jadi kerajaan di Malaysia. Waktu itu Petronas kalau dia tidak bagi file, Karim, kamu tunggu saja. Saya ini nampak saja badan kecil, tapi lain kalau kerja. Oh, biasa juga Karim. Kau tahu saya punya perangai. Tapi kita doa dengan Allah SWT. Mudah-mudahan niat kita baik, bukan niat kita cepat. Kita membina sebuah negara, tapi ini hak kita. Bayangkan, kita punya minyak, kita punya kelapa sawit, kita punya gas, segala-gala ini. Kita yang miskin, anak-anak kecil tengok sampai tidur. Kesian anak-anak ini. Kemana anak-anak ini mau dibawa? Brunei ada minyak, tidak ada gas. Sikit ini kaya raya Brunei. Singapura tidak ada kayu balap, tidak ada kelapa sawit, tidak ada minyak. Negeri kaya dari Malaysia. Kita kaya dengan minyak, kaya dengan gas, kaya dengan kayu balap. Kita yang miskin. Kemana duit? Komunis Alamin. Komunis Alamin. Bekas timbalan menteri pelajaran. Apa yang dibuatnya? Berapa tahun ahli parlimen? Sekolah masih berpapan. Besok kita jadi kerajaan, Dr. Daud ada. Insya Allah inilah salah seorang yang boleh bersuara. Pasal itu kita letak dia menjadi calon. Tujuan kita letak calon pasal ada pengalaman orang Sabah tidak malu. Menteri tidak boleh buat kerja, Daud boleh buat kerja, bukan nafsu yang dikerjakan.
jam pun tidak ada, cincin pun tidak ada. YB 20 tahun, ada kamu nampak banglo besar? Ada kamu nampak dia punya rumah baligai? Ada kamu nampak kereta dia besar? Kita memilih pemimpin sekarang ini, kita akan menilai pimpinan-pimpinan. Saya pilih seorang orang Cina di Tawau, Pekuang, 28 tahun. Saya pilih seorang orang Cina di Sendakan, baru 29 tahun. Alex, 31 tahun. Master degree dalam Green Technology. Saya pilih seorang orang muda, Siamanda, 29 tahun di Kota Kinabalu. Seorang master degree daripada Cambridge University. Pakuan di Bugaya, Pakuan di sana. Calon kita di Kota Marudu, Datuk Jilid, seorang bekas duta Malaysia ke Jordan. Semuanya ni orang-orang tak ada kepilihan. Bukan kita tunjukkan insan manusia dari Sabah untuk membina negara Malaysia, orang yang bukan tidak ada kualiti, ada kualitinya. Sudah, mudah-mudahan yang menang lagi. Kita tidak mau ahli parlimen di Sabah, mewakili Sabah yang pandai minum darah. Kamu, ini tuan-tuan dan puan-puan yang bermaksud sekalian, jangan salah pilih kali ini. Jangan salah pilih. Bagi ruang untuk pastikan meletakkan kembali hak kita. Kalau kita dapat lebih daripada 25 kursi, insya-Allah ini tidak akan jadi masalah bagi kita untuk menuntut hak Sabah ini kembali. Saya tahu kemana duitnya. Saya tahu kemana duitnya. Saya bekas menteri. Minggu-minggu bincang. Minggu-minggu dengar cerita pembangunan sana, pembangunan sini. Guan Eng janji otonomi, janji 20%. Bila saya tuntut Menteri Keuangan Guan Eng sama Tun Mahathir, tidak ada duit, nanti Petronas bankrupt. Tapi buat jambatan di Pulau Pinang sampai 2 jambatan. Buat pilih jambatan di Pulau Pinang. Terowong bawah tanah, bangunan pencakar langit. Di Gamani sini bangunan apa yang pencakar langit? Kita punya minyak. Kemana orang Kimani sini? Tolonglah. Pilihan raya ke-15 orang Kimani bangun. Jangan 19 hari bulan datang rumah kita dibaginya 150 hidup biaya. Ini saya bimbang ini. Thailand ada 150 Aramaiti. Tidak bangun sampai jam 6 habis sudah tutup, sudah pengundian. Saya harap kali ini kamu puasa 17, 18 hari bulan sampai sebelum puasanya tahan nafsu. Pasal itu bulan puasa 1 bulan kita digerakkan dalam Islam untuk tahan nafsu. Dibimbing umat dengan kemuliaan tahan nafsu. Tahan nafsu kali ini untuk keredaan supaya anak-anak kita, hak kita dapat kita pertahankan. Boleh? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak mau cakap panjang. Tadi Dr. Daud menjelaskan yang penting kepada kita, undi calon nombor 2. Saya pun nombor 2. Tapi nombornya tidak penting. Jangan pula undinya cuma 2. 40.000 lebih undi yang ada. Kalau undi dia dapat lebih daripada itu, saya bagi tahu kita tunjukkan kepada negara Malaysia, inilah semangat orang Kimanis. Kami punya minyak kau ambil, kami punya gas kau ambil. Kali ini kami mau balik gas kami. Undi itu kita terjemahkan kepada Petronas, kepada pimpinan yang ada, supaya tuntutan kita menjadi kenyataan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ini kena lari lagi pergi tuaran di siang malam. Dari Buluran, dari Kinabatangan, asal kita tahu masanya singkat. Yang penting kepada kita,
Gigi di Toran. Apa dia ingat saya takut di Toran? Itu. Ini kita punya tempat ini. Kita orang Sabah, Sabah kita punya. Ini Sabah kita punya. Bintang Dewan pun tidak ada lagi. Macamlah kita ini orang asing. Bayangkan masa saya Ketua Menteri, semua parti boleh pakai. Pakai, bayar sewa. Saya tidak akan itu Dewan Masyarakat. Apa artinya Dewan Masyarakat? Dewan untuk masyarakat, bukan Dewan untuk Ketua Menteri. Saya bagi, tidak ada halangan. Sekarang semua tidak bagi. Demokrasi. Bayangkan keadaannya. Seumpama ini bukan tempat kita, orang punya tempat. Oh, ada lagi tuh. Saya campaign pergi di Padalaman PTI penuhnya. Pasal apa PTI? Senang dikedudukan orang-orang KJM. Di pedalaman air tidak ada, di pedalaman sekolah tidak ada, di pedalaman elektrik tidak ada. Miskin, susah, tapi dibangkit PTI supaya orang KJM lupa kemiskinan mereka. Yang dong ingat PTI mudah dipecah belah. Jangan gunakan bangsa, jangan gunakan agama. Yang kita tuntut ini kehidupan umat di Malaysia. Ini tidak. Tiap pilihan raya PTI. Apa tuh Mustafa PTI? Apa tuh sekarang PTI? Bapak saya tuh sekarang ini. Bila saya datang PTI, pasal apa? Takut dengan warisan. Kena warisan menuntut hak. Jangan dipecah belah. Dipecah kita digunakan PTI. Dipecah orang KDM digunakan parti-parti. Macam-macam parti. Saya sudah cakap tadi. Parti bintang, parti akar, parti gunung. Sampai bila orang-orang kita. Saya kesian dengan orang KDM. Sudah sampai ketika dia asal itu parti warisan. Kita berkampung di bawah satu parti yang berbagai bangsa, berbagai anggota negara. Apa si Terence Siambung naik presiden? Terence ini PTI gitu. Naik presiden. Setiausaha PTI kan? Mamanya dia keluar daripada perut orang dusun Keningau. PTI gitu. Setiausaha. Apa si Karim Bujang di PTI? Dr. Daud PTI? Sampai bulan raya PTI. Pasal apa? Dia kasih pecah supaya orang-orang KDN jangan ini dorang. Dorang lupa si Jeffrey, si Maximus tidak buat pembangunan di Ketamrudu, tidak buat pembangunan di Tambunan, di Keningau, tapi sampai pilihan raya dikasih keliru rakyat menggunakan bangsa PTI. Kita orang Sabah, jangan bodoh. Insan senang diperbodohkan oleh karena permainan bangsa, oleh karena diadu domba. Kali ini pilihan raya orang Sabah kena bersuara. Boleh? Suara kita dengan pangkat undi calon Dr. Daud. Timbalan presiden kira lagi. Apa PTI itu? Besok kalau saya tidak ada, siapa yang presiden? PTI. Senang kita diadu domba. Jadi saya harap pada pilihan raya kali ini pastikan Dr. Daud menang dengan majoriti yang tinggi. Terima kasih banyak. Sampai hari ini kita datang semuanya, ini lain, saya tidak pernah nampak muka-muka ini. Saya harap kita masuk kampung-kampung, pastikan masuk kampung, beritahu dengan orang-orang kampung, keluarga kita turun ramai-ramai undi parti warisan. Sehingga setakat itu saja. Mudah-mudahan kita akan mendapat keredaan. Alhamdulillah, walaupun cuaca agak mendung, hujan tidak turun. Ini rahmat daripada Allah SWT. Mudah-mudahan hujannya turun. Jangan pula kita pasal kalau turun hujan itu nikmat, ya, tumbuh-tumbuhan berlindung. Jadi saya berharap pilihan raya kali ini insyaAllah saya jelajah banyak kawasan. Saya yakin warisan boleh menang lebih daripada 15.
Saya sudah lama politik. Di Kuala Lumpur, Presiden MCA Tan Sri Ong Tikia. Parti Cina yang terbesar di Malaysia, MCA, Barisan Nasional. Bukan ikut dengan Mahathir, bukan ikut dengan Anwar, bukan ikut dengan Mahyudin, bukan ikut dengan si Zahid, tapi ikut dengan Barisan. Pasal apa? Pasal Barisan mempunyai nilai-nilai. Macam Dr. Daud dipujuk, ditelepon berpuluh kali, dibagi berapa juta, tidak mau duit, tidak melompat dia. YB mau seumpama inilah yang kita mau terapkan contoh yang baik. Jangan ikut contoh lain-lain. Parti itu parti ini. Tun Mahathir habis sudah parti. Lepas UMNO bersatu. Lepas bersatu berjuang. Gerakan tanah air. Sudah bersatu, sudah berjuang, digeraknya tanah dan air. Lepas itu diletaknya calon lawan saya, adik ipar saya. Bagus betul Tun Mahathir. Pecah umat, pecah belah keluarga. Bagus. Kemana mau dibawa umat di negara Malaysia? Tidak disatukan, tidak dipadukan. Saya berharap tuan-tuan dan puan-puan nampak apa yang berlaku pada hari ini. Bila UMNO perintah, kapal hilang, duit hilang, telur dengan ayam pun orang tidak boleh selesai, minyak masak pun tidak ada. Kamu ini si Alamin, telurnya pun tidak boleh selesai, ayamnya pun tidak boleh selesai. Jadi saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan, 19 hari bulan kita turun ramai-ramai untuk bagi sokongan dengan calon nomor 2. Undi, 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 Kimanis, Kimanis, Kimanis. Terima kasih banyak, JJ. Terima kasih. Penyerukan cantik JJ. Begitulah tadi ucapan yang telah disampaikan oleh yang terhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Sepi bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan Sabah. Penduduk Kimanis, penduduk Bengawan, penduduk Membakut, jangan lupa 19 hari bulan undi Parti Warisan Dr. Daud Haji Yusof calon nomor 2. Dan kita mesti angkat dan akan diikhtiarkan Dr. Haji Yusof akan menjadi ahli parlemen pada petang 19 hari bulan. Hasil undi kita semua, dan kita berjuang negeri Sabah. Sabah, warisan, Kimanis, itu dia. Sekarang majelis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berhormat Datuk Seri Muhammad Sepi bin Haji Abdal diiringi oleh Adun Bengawan untuk menikmati jamuan dan diikuti oleh barisan-barisan pimpinan yang ada di pentas ini untuk sama-sama menikmati jamuan yang telah disediakan. Dipersilakan. Padan. Beri ano? Olos toko.